Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN berperanan penting menentukan persepsi awam kepada kerajaan. Menteri Kewangan Lim Guan Eng berkata warga LHDN harus menjalankan kerja secara profesional tanpa ugutan seperti dahulu selain memberi penerangan berdasarkan fakta dan juga angka ke arah pemberian ataupun memberi perkhidmatan terbaik kepada rakyat. Di sini saya juga ingin menyatakan bahawa pihak kementerian bersama dengan KSP Dato' Ahmad Badri akan sentiasa berikan sokongan kepada usaha daripada lembaga hasil dalam negeri untuk menjalankan tugas ini. Katanya lagi, warga LHDN perlu sentiasa berusaha memartabatkan undang-undang percukaian memandangkan pembayar cukai adalah individu yang turut menyumbang kepada pembangunan negara. Dia berucap demikian ketika program Ihya Ramadan LHDN 2019 di Cyberjaya. Selain itu, beliau meminta LHDN terus menguruskan pendaftaran dan verifikasi permohonan program bantuan sara hidup BSH. Beliau sedia maklum bahawa terdapat pemohon BSH yang gagal melepasi verifikasi dibuat LHDN sebelum ini dan mahukan perkara tersebut diterangkan kepada pemohon dengan sewajarnya.